Check hand. Tos. Tapi ntar belakang. Right. Left. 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 Ini right, left. Hey, left. Right. Left. Right. Left. Sit. Sit. Eh, sit. Eh, sit. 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 Cherry sit. Cherry sit. Eh, sit. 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 Hey. Sit. Up. Up. Turn. Up. Turn. Up. Turn. Good. Sit. Cleo yang sit. Sit. Down. Sit. Eh, sit. Cross. Yeah. Good. Sekarang Cleo. Udah kelihatan situ ya? Ayo sana. Shake hand. Oh, shake hand, pintar. Shake hand-nya kanan lu udah. Tos. Wah. Wish. Oke, down. Sit. Right. Right. Left, right, left, lancaran Cleo ya. Sini, Cleo di semajuan, come. Ya, majuan sini. Sit, sit, sit. Up, up, turn, up, turn, up. Turn. Yeah, good girl. Sit. Sit. Eh, sit. Sit. Toss. Okay, toss. Cherry toss. Toss. Dah.